radhiyallahu anhu berkata, suatu ketika ada satu jenazah dibawa bedanya. Lalu jenazah itu mendapat pujian baik daripada orang ramai. Maka Nabi SAW bersabda, pasti. Kemudian satu jenazah lain yang dibawa bedanya, jenazah itu mendapat celaan daripada orang ramai. Maka Nabi SAW bersabda, pasti. Umar lantas bertanya hal itu. Rasulullah SAW menjawab, barang siapa yang kalian ketinggal puji dengan kebaikan, maka dia akan masuk syurga. Namun barang siapa yang kalian cela dengan keburukan, maka pasti dia akan ke neraka. Kalian ada saksi Allah di muka bumi, kalian ada saksi Allah di muka bumi, kalian ada saksi Allah di muka bumi. Hadis sahih oleh Bukhari dan Muslim. Satu ketika hadirat, kata Anas bin Malik, Nabi SAW bersama para sahabat. Lalu di hadapan baginda SAW dan juga para sahabat satu jenazah. Lalu ada di kalangan mereka yang melihat jenazah berkenaan, memuji jenazah berkenaan. Lalu Nabi SAW bersabda, wajabat. Pasti. Kemudian satu jenazah lain yang dibawa, kemudian ada di kalangan orang ramai yang mencela keburukan jenazah berkenaan. Maka Nabi SAW bersabda, wajabat. Pasti. Lalu Sayyidina Umar Khattab bertanya kepada Nabi SAW. Maka Nabi SAW menjawab, man athnaitum bi khairin au jabalahul jannah. Barang siapa yang kalian puji dengan kebaikan, kata Nabi, syurga. Namun barang siapa yang kalian cela dengan keburukan, maka pasti dia masuk neraka. Antum syuhada Allah fil ardi. Kalian ada saksi Allah di muka bumi, kalian ada saksi Allah di muka bumi, kalian ada saksi Allah di muka bumi. Kenapa hadis ini hadirin saya pilih untuk saya bahaskan pada malam ini? Karena pada satu ketika di sekolah saya lah hadirin, di mana ada di kalangan pelajar ini, ketika mana sedang mengajar mereka bercakap, dan perbuatan atau perangai budak ini dinyatakan kepada saya oleh guru besar termasuk guru perorokanan bercakap individu yang sama. Lalu saya tegur pelajar ini, saya kata, kamu suka ke seandainya iaitu Allah hal keburukan kamu ini diperkatakan oleh orang? Bila mana diperkatakan oleh orang, saya kata, itu bermakna Allah murka kepada kamu. Di ketika itu tak ada lagi hadis ini. Kemudian saya membaca iaitu Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah, di sanalah hadis hadap saya dapati hadis ini. Kemudian saya tulis, bermakna hadis hadap satu perkara yang sangat besar, iaitu seandainya setelah mana kita mati, kita dipuji oleh orang, dan kita tak nak supaya selepas mana kita mati, kita dicela oleh orang. Adakah besar perkara tersebut? Kerana dalam hadis yang lain yang boleh saya kemukakan hadirin-hadirat, antaranya satu hari daripada Umar disebut dalam Sahih Bukhari, ayyu umma muslim syahidahu arba'atu bi khairin adkhalahul jannah. Mana-mana orang Islam disaksikan ke atasnya, menyaksikan ke atasnya empat dengan kebaikan, maka Allah memasukkannya ke dalam syurga. Empat orang menyaksikan kebaikan untuk satu jenazah, Nabi kata syurga. Lalu sahabat bertanya kepada Nabi SAW, wathalata, bagaimana kalau tiga orang sahaja yang menyaksikan kebaikan kepada orang yang meninggal berkenaan? Nabi SAW menyatakan, wathalata, walaupun tiga orang. Kemudian sahabat tanya Nabi, wathnan, bagaimana kalau dua? Nabi kata, wathnan, walaupun dua. Dan sahabat kata Umar, tidak tanya kepada Nabi SAW, minal wahidi, bagaimana kalau seorang? Sahabat tak tanya Nabi, iaitu dua orang. Bermakna, seandainya setelah mana kita mati, ada yang menyaksikan kebaikan kepada kita, lagi ramai, lagi bagus lah. Ada empat orang, kata Nabi, menyatakan bahawa kita ni bagus, kita ni baik, apa semua, syurga.
Dan dalam satu hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, satu hari daripada Ibnu Abbas, hadis yang sahih disebut oleh Ibnu Majah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahlul jannah, ahli syurga, kata Nabi, man mala Allah udhnaihi min thana'in nas syaqs khaira wa huwa yasma'. Di mana kata Nabi, ahli syurga ya Allah memenuhkan telinganya dengan pujian daripada manusia selepas dia mati. Selepas mana dia mati, wa huwa yasma', dia dengar. Wa ahlun nar, ahli neraka, kata Nabi, man mala Allah udhnaihi min thana'in nas syarra wa huwa yasma'. Ahli neraka yang Allah penuhkan telinganya cacian daripada manusia. Maknanya, satu perkara yang sangat besar, selepas mana kita mati, kita dipuji oleh orang. Kadang-kadang kita tak nak, selepas mati, kita hadirin hadirat, orang caci kita, orang kutuk kita, orang maki kita. Kadang-kadang. Sebab dalam hadis yang lain, sabda Nabi SAW, ma min muslim yusalla alaiha thalathu thufuf. Mana-mana orang Islam, kata Nabi, disembahyangkan ke atasnya tiga saf. Minal muslimi, daripada orang Islam, aujaba, mewajibkan ke atasnya. Kata ulama, mewajibkan ke atasnya syurga. Hal yang sahih. Kalau kita mati, ada tiga saf disembahyangkan kepada kita. Lalu, ada di kalangan ulama yang cuba menjelaskan tiga saf ini. Tiga saf ini yang hadap bagus akhlaknya, baik akidahnya hadirin hadap. Kalau yang sembahyang dekat kita tentang tuan hadap yang tak bagus, tentang dia tak masuk juga dalam kategori ini. Itu kata